Play ball! Strike! Out! Strike! Ball! Ball! Strike! Strike! Batter out! Strike! Ball! Strike! Out! Change! Ball! Strike! Ball! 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 Four ball! Strike! Ball! Strike! Ball! Foul ball! Out!
out. Ball. Ball. Strike. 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 Batter out. Change. Ball. Strike. Ball. Two base hit. Strike. Foul ball. Strike. Batter out. Two base hit. Out. Strike. Strike.
strike! Ball! Strike! Strike! Batter out! Strike! Out! Strike! Foul ball! Out! Change! Ball! Ball! Strike! Ball! Strike! Hit! Ball! Strike!
strike! Foul ball. Strike. Batter out. Foul ball. Strike. Strike. Batter out. Strike. Ball. Strike. Play ball! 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 Strike! Ball. Ball. Four ball. Ball. Strike. Strike. Out. Strike.
Strike! Ball! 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 Strike! Batter out! Strike! Ball! Strike! Strike! Batter out! Change! Ball! Out! Strike! Foul ball! Strike! Batter out! Strike! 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 Batter out! Change! Foul ball! Strike! Out! Ball! Strike! Foul ball! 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 Out! Strike! Ball! Strike! Ball! Foul ball! Ball! Strike! Batter out! Change! Strike! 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 Batter out! Foul ball!
Strike! Batter out! Out! Change! Ball. Strike. Strike. Ball. Out! Ball! Foul ball! Foul ball! Ball! Strike! Batter out! Two base hit! Ball. Out. Change. Strike. Strike! Foul ball! Strike! Batter out! Ball! Strike! Strike! Out! Ball! Ball! Foul ball. Out. Game set.